Kalau cikgu boleh share sebenarnya dalam chemistry sepanjang nanti kalau kamu dah go through topik semua form 4 dan topik semua form 5 ada dua bab yang sebenarnya dia paling susah lah. Paling susah. Bila kamu dah go through semua bab baru kamu akan dapati ada dua bab. ni dia adalah bab yang paling susah. Yang pertama bab form 4 iaitu asid base garam. Asid base garam. Susah tu dalam maksud cikgu susah tu satu sebab dia panjang Nombor dua, dari segi soalan yang masuk especially kalau tajuk garam, kamu kena kuasai dia punya semua sub chapter tu baru kamu boleh mudah untuk jawab. Okey. Yang kedua, bab yang paling susah di dalam kimia adalah dia duduk dekat bab uh, Form 5 bab 1 iaitu uh, keseimbangan redox ataupun tindak balas redox lah. Okey, so hari ni kita fokuskan kepada bab 6 eh. Bab enam, tajuk dia adalah asid, base dan juga garam. Okay, asid, base dan juga garam. Ada yang belajar dalam bahasa Inggeris ke kat sini? Ada tak pelajar di LP kat sini? Pelajar yang belajar di dalam bahasa Inggeris, ada? Oh, Jumainah ada. Cikgu apa beza base dan juga alkali? Ah, okay. Ada eh, ada. Okay. Okay, so apa beza base? Okay, cikgu ah uh, boleh tak cikgu tulis dulu, kamu follow cikgu untuk salin dulu sikit je. And then kejap lagi cikgu explain satu per satu. Cikgu nak bagi summarize lah kot. Hmm, summarize lah dalam bab ni eh. Kamu follow cikgu dulu sikit. Okay, okay cikgu explain eh. Hmm relax sikit je. Okey, cikgu explain eh. dalam acid base garam, cikgu akan summarizekan kepada dua bahagian. Okey, bahagian yang pertama adalah bahagian acid base. Jadi kita pergi kepada basic dulu kelas bila kita bercakap tentang acid, selalunya soalan berada dekat kertas dua ataupun paper 2. Dia suka berada dekat section A dan juga section B. Okey, section A dan juga section B tentang maksud. Soalan suka tanya tentang sebenarnya acid ni adalah benda apa. Okey, So kamu tengok eh, cikgu bagi satu contoh kalau cikgu ada HCl. Selalunya cikgu akan cakap HCl ni dia adalah sejenis bahan ataupun substance. Okay. Now, bila kita ambil bahan kita ni HCl, bila kita masukkan dia di dalam air ataupun water, apa yang akan berlaku adalah HCl kita dia akan terpecah. Dia akan terpecah dekat sini. Okay. Bila dia terpecah, dia akan menghasilkan H plus dekat sini dan juga Cl minus dekat sini. So yang ini kita namakan sebagai ion hidrogen, yang ini kita namakan sebagai ion fluorida. So terms dalam kimia bila benda alah ni masuk dalam air dan dia berpecah, bercerai untuk menghasilkan ion, kita katakan kita punya bahan kita sebenarnya dia akan mengion ataupun dalam bahasa Inggeris terms dia adalah ionize. Okey, jadi kalau orang tanya soalan yang pertama soalan definisi, apakah yang dimaksudkan dengan asid? Jadi kita akan cakap asid sebenarnya dia adalah tengok tanya cikgu tahu. Dia adalah sejenis bahan yang mengion di dalam air untuk menghasilkan ion hidrogen. So ada empat keyword yang penting kat sini. Satu, dua, tiga, empat. Kalau soalan kata, apakah yang dimaksudkan dengan asid? Asid adalah sejenis bahan yang mengion di dalam air untuk menghasilkan ion hidrogen. Jadi kat sini kita tengok, bila kita bercakap tentang asid, asid dia mesti ada ion hidrogen. Ion hidrogen ni yang inilah H+. Tapi apa yang kita nampak kat sini juga, sebenarnya asid untuk dia menghasilkan ion hidrogen ni, dia mesti ada air. Maksudnya kalau dia tidak berjumpa dengan air, asid kita dia tidak akan mengayun. Faham tak maksud cikgu? Cikgu bagi satu contoh. Ini soalan yang famous juga dekat kertas 2, eh, paper 2. Okay, cikgu lukis kat sini. Sebagai contoh, katakanlah cikgu lukis kat tepi ni lah. Eh. Kat tepi ni sekejap. Okay. Katakanlah soalan bagi dekat kita dalam bekas ni. Okay. Kat sini cikgu letak air tau. Katakanlah dalam bekas ni cikgu tak letak air. Cikgu letak yang ini adalah etanol. Etanol adalah sejenis alkohol. Okay. Kalau cikgu ambil HCl ni, HCl. Cikgu ambil, cikgu masukkan dia di dalam etanol. Apa yang berlaku? HCl kita, dia tak akan berpecah. Dia akan stay dalam keadaan yang macam ni. Okay, now soalan cikgu. Kalau kita ambil HCl, masukkan di dalam etanol, dia jadi macam ni. Ada tak ion yang terhasil? Ada tak ion hidrogen yang terhasil dalam keadaan yang kat sini ni? Ada tak? Kalau kat sini kita nampak ni ada ion hidrogen. Kalau dalam keadaan yang macam ni, ada tak ion hidrogen? Najah Wahid, Wahidah. Tak ada kan? Ha, nampak? Tak ada. So, bila tak ada, membawa maksud dalam keadaan yang macam ni, sebenarnya ini tiada sifat asid. Yang ini tak ada sifat asid, yang ini ada sifat asid. Reason dia sebab apa? Sebab yang ini dia ada H+, yang ini dia tak ada H+. Dalam soalan, soalan akan tanya kenapa keadaan ni macam ni lah. Jadi, kita akan jawab kita punya HCl ni dia tidak mengion di dalam etanol. Jadi kita punya HCl ni dia kekal dalam keadaan molekul. Ah ha, ini nama dia molekul. Molekul. Ini nama dia ion. Okay, bila dia ada ion, barulah dia menunjukkan sifat asid. Sifat asid ni contoh dia apa? Contoh kalau dalam perut kita, kita akan rasa pedih. Ah, ha, gastrik, Ah ha, itu sifat asid lah kalau terkena kalau asid tu asid pekat terkena baju baju kita dia akan menghakis dia akan melubang baju kita ha, itu adalah sifat asid dekat sini eh so sekejap lagi kamu tulis maksud dekat cikgu kat sini okey now bila kita kata asid maksud eh cikgu tak tulis eh kat sini bahan mengayon di dalam air di dalam air untuk menghasilkan menghasilkan belit lo eh ion hidrogen okey ion hidrogen substance ionized in water to produce hydrogen ion okey now kita pergi kepada contoh apakah contoh-contoh asid contoh-contoh asid yang selalunya kita nampak. Okay, contoh asid yang famous ada empat. So yang pertama, kamu akan jumpa HCl. Cikgu buat macam ni eh. Ah, cikgu buat macam ni. Asid yang famous ada empat. Yang pertama adalah HCl. Yang kedua adalah HNO3. Yang ketiga H2SO4. Yang keempat adalah H3PO4. Apa nama dia? HCl dia adalah asid hidroklorik, asid nitrik, asid sulfurik, asid fosforik. Okey. So yang ini maksud asid, yang ini contoh asid. Dia sebenarnya dalam asid yang bahagian pertama ni dia ada empat benda. Maksud, contoh jenis asid dan juga basicity kebesan asid. Sampai sini boleh boleh faham eh maksud cikgu kat sini? Kamu faham asid sekejap lagi semua benda ni dia sama sahaja untuk alkali lepas tu dia senang lah sekejap lagi untuk base. Okay. Kak cikgu nak sambung dulu tulis, kamu sambung cikgu punya notes dulu. Kejap cikgu explain. Okey, dalam dalam bahasa Inggeris macam mana nak panggil the substance. Okey, Ah, nak macam mana nak panggil the substance? Okay, dalam bahasa Inggeris mungkin maksud lah kot kamu tanya cikgu kan? Um, bila maksud kita akan cakap acid is a Cikgu tulis kat sini eh Acid is a substance Substance that ionize in water to produce in water to produce hydrogen ion. Eja tak apa, tulis simbol pun tak apa. Cuma kalau tulis simbol, kamu kena tulis simbol dengan betul lah. Okay, so ini maksud dalam bahasa Inggeris. Okay, now kita pergi kepada jenis asid. Eh? So ada ada empat benda dalam asid. Basic di dalam asid ada empat benda. Empat benda ni dia akan repeat dalam Uh, kebanyakan subtopik di dalam acid base. Okey, basic empat ni. Uh, maksud yang pertama, contoh yang kedua, yang ketiga adalah jenis asid. Okey, asid terbahagi kepada dua jenis iaitu terus letak kat sini. Yang pertama adalah asid kuat, strong acid. Yang kedua adalah asid lemah ataupun weak acid. Okey, so apa maksud asid kuat kelas? Saya so, saya nak lukis guna lukisan yang kat sana je. Tapi tak apa, cikgu lukis dekat sini lah. Okay, cikgu lukis dekat sini eh. Kita nak tengok apa perbezaan antara asid kuat dan juga asid lemah. Cikgu bagi contoh macam ni. Bayangkan dalam satu bika ni, okay, dalam satu bika ni, dua-dua ni adalah air eh. Dua-dua ni air. Bila nak lukis, air selalunya dia akan kita kena wajib letak macam ni tau. Wajib letak tanda macam ni dalam kimia. Okey, cuma kalau kamu nampak cikgu tak letak tu sebab cikgu nak lukis kat dalam ni. Tapi dalam exam kena letak eh tanda-tanda yang menunjukkan benda tu adalah air. Okey now. Asid terbagi pada dua tadi, ingat tak? Yang pertama asid kuat, yang kedua adalah asid lemah. So kita nak tengok, apa perbezaan antara kedua-dua ni? Cikgu bagi contoh, andai kata cikgu ada HCl kat sini, dan satu lagi keadaan, cikgu ada CH3COO, ha, ni, ni pelik sikit, H, okay. yang ini nama dia asid etanoik dekat rumah kita kita tak panggil asid etanoik tapi kebanyakan rumah semua orang akan ada asid etanoik ni kat rumah dia cuba teka kat cikgu selalunya asid etanoik ni kat rumah kita kita panggil apa cuba teka ah pandai eh Ilya Shamimi ha lain Ainatul Arisha Latisha ya betul asid etanoik dekat rumah kita kita panggil dia cuka okey Bahasa kimia, asid etanoik. Bahasa komersial yang orang kenal adalah cuka. Dia punya formula CH3COOH. Okay. Cikgu, kalau kamu tengok kan, cara cikgu tulis ni, cikgu akan tulis dua color. Satu, satu biru, satu merah. Satu biru, satu merah. Kamu pegang konsep ini sahaja. Yang biru positif, yang merah negatif. Yang biru positif, yang merah negatif. Selalunya kalau kita ada cas positif dan negatif, dia akan tertarik ke tertolak kelas secara logik dia. Kalaulah ada cas positif dengan cas negatif, tertarik ke tertolak? Dia tertarik kan? Tertarik positif, negatif, tertarik. Sebab tu dia boleh duduk sebelah-sebelah kat sini. H duduk sebelah CL. Macam inilah eh. Dia punya cas. Okay now, bila kita bercakap tentang uh, asid kuat, asid lemah, kamu bayangkan cikgu ada dua biji benda ni. Yang ini pun sama, dua biji juga. Ha, bayangkan eh, HCL ni cikgu ada dua biji, yang ini pun cikgu ada dua biji. Cikgu tak lukislah dua kat sini, cikgu letak dua kat sini je. Sini ada dua biji, sini ada dua biji. Okay, now, apa yang berlaku, cikgu akan ambil cikgu punya asid ni, ni, ini adalah asid lah, HCL. Dia adalah sejenis bahan tadi kan? Cikgu ambil asid ni, cikgu masukkan dia di dalam air. Apa yang berlaku tadi? Kita kata HCl bila dia berjumpa dengan air, dia akan bercerai. Dia akan yes, dia akan ionize. Jadi dia akan pecah kat sini. So bila berpecah kat situ, dia akan menghasilkan dalam bekas ni akan ada H+. Macam tu. Dan apa yang berlaku lagi adalah bila kita dapat kita tengok HCl ni bila dia berjumpa dengan air, kita tahu dia akan mengayon. Tapi kita dapati bila ada dua biji HCL kat sini berjumpa dengan air, kita dapati kedua-dua HCL dia akan berpecah. Jadi cikgu akan cakap sebenarnya dalam kes ini, HCL dia akan mengayon dengan lengkap. Okay, mengayon dengan lengkap. Apa maksud mengayon dengan lengkap? Kalau cikgu ada dua biji, dua-dua akan berpecah. Kalau cikgu ada sepuluh biji, sepuluh biji berpecah. Ha, jadi kalau kat sini ada dua biji, jadi H plus kat sini ada dua lah. Kalau kat sini cikgu ada empat biji HCl jumpa dengan air. HCl ni dia akan mengayun dengan lengkap. Jadi dalam bekas ni ada berapa biji H plus plus? Kalau cikgu ada empat bulatan ni, empat ketul masuk yes, masuk dalam ni. Maksudnya kita akan dapati ada empat lah kat sini. Sebab sifat HCL ni dia akan mengayun dengan lengkap. Jadi apa-apa asid yang mengayun dengan lengkap di dalam air, kita panggil asid ini sebagai asid kuat. Ha, itulah maksud dia. Jadi kalau soalan tanya apakah yang dimaksudkan dengan asid kuat, kita akan cakap asid kuat adalah bahan mengayun dengan lengkap di dalam air untuk menghasilkan ion hidrogen yang banyak. Cuma dalam kimia cara kita nak sebut ion hidrogen dengan banyak tu kita kena cakap kepekatan ion hidrogen yang tinggi. ataupun dalam bahasa Inggeris adalah concentration of hydrogen. Cikgu tulis bahasa Melayu kepekatan ion hidrogen yang tinggi. Cikgu tulis bahasa Inggeris adalah concentration of hydrogen ion is higher. Ataupun higher concentration of hydrogen ion. Boleh juga. Higher kat depan lah. Pendek sikit. Okay. ah ha, macam tu. Jadi cikgu akan cakap macam ni eh. Kalau soalan tanya. Apakah yang dimaksudkan dengan asid kuat? Asid kuat adalah bahan mengion dengan lengkap di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidrogen yang tinggi. Dalam bahasa Inggeris, apakah yang dimaksudkan dengan strong acid? Strong acid is a substance ionized completely in water to produce higher concentration of hydrogen ion. Boleh faham sampai situ? Okay. Boleh faham eh? Ah ha, kalau kamu faham asid kuat, maksudnya asid lemah apa? Asid lemah yang sebaliknya. Apa maksud cikgu yang sebaliknya? Contoh, kalaulah cikgu ada, ini asid, kalaulah cikgu ada empat ketul, eh, empat biji benda ni. Cikgu ada empat biji benda ni, cikgu masukkan dia di dalam air, apa yang berlaku dia akan pecah. Pecahan dia kat sini, positif, negatif. Dia akan berpecah dekat sini, cumanya dia akan berpecah tu separuh lengkap. Kalau yang ni, dengan lengkap. Kalau yang ini, dia akan mengayon separuh lengkap. Maksudnya separuh je. Ada empat, dua je pecah. Dua lagi tak pecah. Ada sepuluh, maksudnya lima je yang pecah. Lima lagi tak pecah. Boleh faham maksud cikgu? Jadi cikgu akan lukis macam ni. Tak nak rampat, cikgu buat dua je. Ha, tak apalah, empat pun bolehlah. Okey, separuh je yang pecah eh. separuh lengkap. Cikgu tulis kat sini separuh lengkap. Separuh lengkap dalam bahasa Inggeris adalah partially partially ionized. Okey. Jadi bila dia berpecah dia jadi apa kelas? H+ H+ ada dua lah H+ kat sini. Bila dia pecah kat sini H ni H+ ada dua biji je. Lagi dua biji tak pecah. Maksudnya dia kekal dalam keadaan yang macam ni. CH3, COOH. CH3, COOH. Dia kekal dalam keadaan molekul. Dua benda ni tak pecah. Macam ni. Ha. Jadi kalau nak kira H plus ada berapa? H plus ada dua je. Satu, dua. Ini bukan H plus yang duduk ni bukan h+ ini adalah molekul sampai sini jelas tak sampai sini jelas ha, mungkin Sarah tanya cikgu kenapa dia macam ni cikgu ah ha, nanti dalam form 5 nanti kamu akan belajar di bawah tajuk termokimia sebab apa asid etanoik dia tak pecah yang ini reason dia sebab dia tak cukup tenaga maksudnya kalau kamu tengok yang ini positif negatif ni sebenarnya bila dia orang nak bercerai ni, nak berpecah ni dia perlukan tenaga daripada luar untuk dia bercerai. Tetapi apa yang berlaku adalah dia ni tak cukup tenaga untuk dia nak bercerai semua. Dia tenaga dia cukup untuk nak nak cerai dua benda ni je. Ha, tapi kalau untuk HCl ni dia dia punya tenaga yang ada dalam dia punya ikatan dalam molekul dia tu tinggi menyebabkan dia boleh bercerai dekat sini. Okey, ya. jadi dalam kes ini apa-apa, saya tulis kat sini eh. Apa-apa bahan apa-apa bahan yang mengion separa lengkap di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidrogen yang rendah kita katakan bahan ini adalah sejenis asid lemah. Inilah maksud asid lemah. Ataupun weak acid. Kalau soalan tanya, apakah maksud asid lemah? Kamu tulis satu, dua, tiga, empat. Sampai sini jelas. CH3, COOH tu molekul kenapa? Ha, yang ini molekul macam saya cakap lah tadi, dia berada dalam keadaan molekul sebab dia tak cukup tenaga untuk dia bercerai. Okay. Ni asid etanoid ni, dia tak cukup tenaga untuk dia nak bagi, macam tak cukup, bayangkan macam ni lah ibarat dia eh. Uh, cikgu bagi contoh macam ni eh. Uh, cikgu bagi contoh ke okay, arus elektrik. Okay, arus elektrik katalah dekat kawasan A dengan dekat kawasan B. Dekat kawasan A ni, arus elektrik tu cukup. Jadi lampu kat rumah kita katalah lampu kat rumah kita ada 10. 10-10 lampu kat rumah kita menyala. Sebab cukup tenaga elektrik tu untuk lampu tu menyala. Ha, ada dekat tengah kawasan pula, dia punya arus elektrik tu dah memang tak cukup sampai kat rumah dia. Jadi bila kat rumah dia ada 10 juga lampu. Jadi bila dia buka lampu tu, 5 je menyala. Kenapa 5 lagi tak menyala? Sebabnya, reasonnya, arus elektrik yang sampai ke rumah dia tu tak cukup. Ha, jadi dia tak cukup tenaga, jadi lima je yang menyala. Sama dalam kes yang macam ni. Kenapa yang ini dia macam ada empat biji tadi kan? Ada dua biji je pecah. Dua biji ni dia kekal dalam keadaan molekul. Kenapa? Sebab dia tak cukup tenaga. Dia ni cukup tenaga, dia jadilah yang macam ni. Soalan ni nanti dekat bab lima, sorry, bab tiga form five. Uh, termokimia. Dalam bab asid base, soalan tak tanya macam tu. Soalan suka tanya, apa maksud asid kuat? Apa maksud asid lemah? Lepas tu dia tanya kita contoh. Apa contoh-contoh asid kuat? Apa contoh-contoh asid lemah? Boleh faham eh? Dan dia relatekan dengan pH nanti. Okay, now. Cikgu terus. Boleh eh sampai sini? Cikgu terus nak pergi kat sini ni. Eh? Cikgu terus nak pergi kepada summarize yang dekat sini. So untuk asid kuat kita kata dia mengayon dengan lengkap. Cikgu tulis kat sini mengayon dengan lengkap. Kalau kamu dah tulis maksud kat situ dah okey lah. Mengayon dengan lengkap kepekatan ion hidrogen dia tinggi. Okey. Contoh asid kuat adalah tiga yang teratas. Tadi yang kat sini. Tiga yang teratas yang kat sini ini adalah asid kuat. Cikgu tulis sini je eh. Asid kuat. Iaitu HCl, HNO3 dan juga H2SO4. Kalau kita ada asid fosforik, asid fosforik ni sebenarnya dia adalah sejenis asid lemah. Okay, asid lemah. Cikgu tambah lagi satu lah cikgu tambah lagi satu asid eh satu asid yang cikgu bagi contoh tadi asid etanoik ataupun cuka CH3 cooh O H okey nama dia adalah asid etanoik kamu belajar dekat form 5 juga nanti dia ada asid butanoik banyak lagi asid butanoik asid metanoik yang ini pun sama dia adalah sejenis asid lemah ataupun weak acid. Jadi kalau soalan dia tanya apakah contoh asid kuat tiga ni? Apakah contoh asid lemah dua yang kat bawah ni? Okey, kejap lagi kita tengok contoh soalan yang kamu dapat relate eh. Cikgu, apa peranan air dalam asid? Ah ha, bagus soalan ni. Okey. Apa peranan air dalam asid? Ah ha, kat sini. Peranan air dalam asid tu memang soalan suka tanya peranan air. Ah inilah ni. Cikgu tulis eh. Peranan air dalam asid. Okey, peranan air dalam asid. Okey, tengok kes yang pertama cikgu ada HCl, dia tak jumpa dengan asid tau. Dia jumpa dengan alkohol. Menyebabkan kita punya HCl kita tak boleh bercerai tak boleh berpecah dia kekal dalam keadaan molekul kalau kita ada HCl jumpa dengan air apa yang berlaku kelas kita punya asid kita dia akan mengayon jadi peranan air di dalam asid ni dia adalah untuk mengayonkan asid kita apa maksud mengayon mengayon tu maksud dia nak bagi asid tu bercerai nak bagi HCl ni bercerai bila HCl bercerai barulah ada H+ bila ada H+, barulah ada sifat asid. Sifat asid yang menghakis tu dekat H+. Ini sifat asid. Boleh faham eh? So kalau kita tengok asid tu kan dia macam menghakis. Dia macam pedih, memedih kan kalau ada kat perut. Dengan kuantiti yang banyak. So siapa yang menyebabkan kepedihan itu? Ha, yang akan menyebabkan kepedihan tu ni H+. ni. Jadi apa fungsi air? untuk pecahkan benda Allah ni untuk menghasilkan H+. Okey. Ramai kesilapan ramai student adalah bila soalan tanya apakah yang dimaksudkan dengan asid dia suka cakap macam ni. Bahan mengayon untuk menghasilkan ion hidrogen. Dia suka termis air yang dekat sini. Ha, okay. Dan kadang-kadang satu lagi soalan dia akan bagi macam ni kelas. Okey, dia akan padam yang ni. Ha, dia akan padam dia akan tulis kat sini adalah pelarut X. Okay, dia bagi HCl, masukkan di dalam pelarut, pelarut X, apa yang berlaku kat sini, sifat asid tu ada. Maksudnya ada sifat asid. Ha, ada sifat asid sama ada mungkin kita boleh test dengan kertas litmus. Kertas litmus kalau merah akan tukar jadi kalau biru. Kat sini. Maksudnya ada sifat asid. Jadi dia tanya, namakan pelarut X. Ha. Namakan pelarut X. Faham eh? Maksud cikgu sifat asid ada ni, contoh ni kita boleh test dengan kertas litmus. Kan? Asid, asid, sorry kalau merah pula. Asid maksud dia kita akan test kertas litmus kalau biru akan bertukar menjadi kalau merah. Hmm. Okay, maksud dia adalah sifat asid. So, namakan pelarut X plus. Hmm. Apa nama pelarut X kat sini? Ada sifat asid. Nama kan, kamu dah nampak dah tadi dah tulis, sebab tu cikgu dah padang kan. Maksud dia, of course lah. Kat sini adalah air. Hmm. Okay. Dan soalan akan tanya, dia bagilah Sebaliknya kat sini contohlah. Contoh eh. Dia letak kat sini adalah pelarut. Pelarut Y. Ha. So yang ini bila kita letak kertas litmus. Kertas litmus tak berubah warna. Maksudnya sifat asid tak ada. No sifat asid. Jadi dia suruh kita namakan pelarut Y. Kita namakanlah etanol boleh. Apa-apa saja tapi yang pastinya jangan jangan letak air etanol boleh, tetraklorometana boleh, uh, apalah, apa, lagi formaldehyde boleh, apa sahaja tetapi kecuali air kat sini. Okay. Now, contoh cikgu dah, dah eh, sini eh. Okay. Contoh ni cikgu dah tulis kat bawah kan. Cikgu pergi dekat nilai pH sikit, lepas tu kita tengok contoh soalan. Sebenarnya dia dah merangkumi banyak benda ni kat sini. Okay. Cikgu pergi kepada nilai pH. Okay, kat sini eh. Nilai pH. Okay. Dalam sains, ha, dia bukan dalam kimia. Dalam sains, sebelum ni kita belajar macam ni. Nilai pH, cikgu letak ada tiga kategori. Tengah-tengah tujuh. kat sini satu. Kat sini empat belas. Jadi kalau tujuh ni sifat dia apa kelas? Tujuh ni dia bersifat neutral. Neutral eh. 7 bersifat neutral, 14 bersifat alkali dan 1 bersifat asid. Okey, cikgu akan buat macam ni eh. Lagi ke kanan, sorry, lagi ke kiri. Cikgu buat macam ni lah. Terus tanda macam ni. Lagi ke kiri, lagi ke kanan. Lagi ke kiri asid kita lagi kuat. Lagi ke kanan alkali kita lagi kuat. Boleh faham maksud cikgu? Kalau cikgu letak nilai pH antara cikgu bagi contoh eh. Nilai cikgu bagi contoh pH 1 dengan pH 5. Okey, soalan cikgu pH 1 ni agak-agak kamu dia adalah asid hidroklorik ke asid etanoik pH 1 Apakah contoh asid yang kamu rasa mungkin pH 1 asid hidroklorik ke asid etanoik ramai yang dah jawab betul uh, pH 1, pH 1 kat sini asid kuat. Apakah contoh asid kuat sebelum ni yang cikgu kata? contoh asid kuat kalau kita ada dua contoh antara HCl dengan asid etanoik. Asid kuat yang ini. Jadi antara satu dengan lima, asid kuat adalah pH satu ni adalah asid kuat. Maksudnya kat sini adalah HCl, kat sini adalah asid etanoik. Etanoik. Okay, yang ni kita buat soalan sekejap lagi eh. Okay, boleh eh? cikgu buat macam ni je, dia punya nombor. Okay, lebih daripada tujuh, yang ini adalah alkali. Kurang daripada, kurang daripada tujuh, yang ini adalah asid. Okay, cikgu nak pergi kepada bahagian alkali pula sekarang. Okay, kalau tadi, boleh tak cikgu buat macam ni? Alkali ni sikit je. Kalau kamu faham asid Okay. Kalau tadi kita kata bila asid, semua asid dia mesti ada H+. Soalan cikgu, kalau pH 5, okay. soalan cikgu, kalau pH 5, H+, dia banyak ke sikit? Nilai pH 5. Ion hidrogen dia banyak ke sikit? Hidrogen ion dia banyak ke sikit? Sikit. Sebab pH 5 dia adalah asid lemah. Asid lemah dia mengayun separuh lengkap jadi dia punya ion hidrogen dia sikit. Kalau cikgu ada pH 1. Okay, pH 1 dia mengayun dengan lengkap ke mengayun separuh lengkap? pH 1. Ionize completely ke ionize partially? Dia akan ionize dengan lengkap sebab pH 1 adalah asid kuat. Alright, now kita pergi kepada alkali. Bila kita cakap pasal alkali, cikgu nak tunjuk lukisan kat mana? Kat sini pun bolehlah eh. Okay. Bila kita bercakap tentang alkali, alkali adalah semua sama je dengan sini. Kalau soalan kata, okay, kita ambil dari tepi. Okay, eh, cikgu ambil dari tepi eh. Okay, tengok ni. Kalau soalan kata, apa maksud alkali? Sama everything semua macam ni. Cikgu akan cakap Cikgu akan tulis kat sini tau. Alkali eh. Kalau soalan kata. Apa maksud alkali? Alkali adalah bahan mengayon dengan sorry. Alkali adalah bahan mengayon di dalam air untuk menghasilkan okay. Kalau asid H+, kalau alkali adalah OH-. Itu je beza dia. Okay. Dia beza dia dekat sini sahaja. Kalau soalan kata apakah yang dimaksudkan dengan alkali? Alkali adalah bahan yang mengion di dalam air untuk menghasilkan ion hidroksida. Alkali terbahagi kepada dua jenis, alkali kuat dan juga alkali lemah. Alkali kuat, apa maksud alkali kuat? Sama je yang macam cikgu tulis kat sini. Apa maksud alkali kuat? mengion dengan lengkap. Kepekatan ion OH- tinggi. Okay, jadi cikgu tak tulis tau kat sini tau. Everything semua sama. Yang asid dan juga alkali semua sama. Beza dia. Okay, kat sini. Beza dia. Kalau asid OH+, kalau alkali OH-, namanya adalah ion hidroksida. Dalam bahasa Inggeris, hidroksida ion. Okey cuma dia nota tambahan sikit alkali ada dua juga satu alkali kuat satu lagi alkali lemah. Okey alkali lemah. Alkali kuat contoh alkali kuat adalah cikgu bagi tiga contoh eh alkali kuat kita ada grup satu combine dengan OH. Combine dengan OH, combine dengan OH. Ni alkali kuat. Natrium hidroksida, kalium hidroksida, lithium hidroksida. Alkali lemah dekat peringkat SPM kamu belajar satu je. Iaitu NH3. Nama dia adalah amonia. Amonia adalah sejenis alkali lemah. Kalau orang tanya apa maksud alkali lemah? alkali lemah adalah bahan mengion separa lengkap di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidroksida yang rendah. Okey, boleh faham tak sampai situ apa yang cikgu explain ni? Okey, kalau boleh faham kita tengok soalan ke kejap lagi. Cikgu kalau ammonium kalau ammonium alkali apa cikgu? Ammonium. Okey, ammonium dia di sini. Kalau cikgu bagi formula dia. am macam mana nak kata? Okey, ammonium. Ammonium ni formula dia NH4+. Dia adalah ion, sejenis ion. Ha. Jadi ammonium ni bila ion selalunya dia akan combine dengan benda yang negatif. Contoh dia Cl-. Si Cl- ni dia adalah klorida. Ha. Macam ni, positif dengan negatif. Ha. So jadilah ammonium klorida. Ammonium klorida dia bukan alkali. Dia sejenis garam. Dia sejenis garam eh. Dia bukan alkali. Okey, Jangan confuse eh, ammonium dengan ammonia. Kalau soalan tanya, apa yang sifat alkali lemah? Jawapan dia, ammonia. Ammonium ni apa? Ammonium ni dia sejenis ion positif. Jadi selalunya dia akan berpasangan dengan ion negatif. Positif, negatif duduk sebelah-sebelah. Ammonium klorida dia adalah sejenis garam. Sifat garam dia adalah neutral neutral. Okay? Neutral. Okay, cikgu bagi satu minit untuk satu ke dua minit untuk kamu tulis sikit kat sini. Lepas tu cikgu nak bagi base sikit. Lepas tu kita terus tengok contoh soalan. Kamu kena tengok contoh soalan sekejap lagi. Boleh? Okay. Boleh eh? Dia, cikgu nak bagi tips eh especially untuk form 4. Maksudnya kamu ada lebih kurang setahun sebelum SPM kan. Cikgu menjangkakan next year SPM kamu akan bermula bertulis mungkin awal Januari. Awal Januari and then uh, SPM 2025 bertulis dia akan bermula awal Disember. Bertulis tau. Kita cakap bahasa bertulis bukan amali eh. Jadi uh, kalau ikutkan announcement daripada KPM, maksudnya sesi persekolahan dia akan back kepada normal pada tahun 2026. So maksudnya next year kalau bertulis mungkin uh, masuk je Januari tu dah exam uh, SPM bertulis. Maksudnya exam amali mungkin bulan 11. So amali selalunya dia buat bukan sebulan awal, selalunya dua bulan awal. 2 bulan awal maksudnya amali bulan 11 next year untuk batch 2024 uh, bertulis mungkin awal bulan 1 okey jadi kamu punya trial mungkin bulan berapa mungkin bulan 8 bulan 9 dah dah trial mungkin bulan 8 lah kot, bulan 8 dah dah trial okey jadi pesanan cikgu untuk student form 4 adalah bila kamu belajar especially subject science tulen eh kamu belajar bio fizik uh, at maths dia berbeza sikitlah eh kimia lah tiga subjek ni ya. Fizik, bio, kimia. Okay, bila kamu belajar tu, kamu kena fahamkan konsep. Okay, fahamkan konsep especially sekarang ni punya syllabus KSSM, dia banyak bertanya tentang konsep. Dia banyak pusing soalan. dengan satu konsep, nanti dia boleh pusing soalan tu. Tapi kalau kita faham konsep, maksudnya dia pusing macam mana pun kita boleh jawab. Okay. Macam mana nak faham konsep sebenarnya dia ada step. Step yang pertama, ni lah kamu dengar penerangan. Dengar penerangan, okay, kamu faham. And then yang kedua, kamu memang kena tulis. Kamu punya note sendiri. Okay, kalau ni contoh macam cikgu dah bagilah kan. Cikgu bagi, okay. contoh eh, kat sini. Eh. Uh, jenis asid Dua, terbagi pada dua. Kamu memang kena tulis. Sebab bila kita tulis, cikgu percaya dengan dekat tangan kita ni dia macam ada sel-sel yang akan trigger kita punya sel otak kita. Dia membaca dengan menulis dua benda yang berbeza. Sama dengan mendengar dan juga kita bercakap lah. Dua benda berbeza tau. Bila kamu dengar sesuatu, lepas tu kamu share dengan kawan kamu. Kamu ajar pula kawan kamu. Jadi kamu akan, kamu dengar, kamu faham kan? Dan kamu ingat. Bila kamu ajar orang, kamu akan lebih ingat. Haa. So dia semua tu dia berbeza-beza dia punya dia punya apa dia punya result dia. Ha, point dia kalau kamu nak ni memang kamu kena tulis. Jenis asid ada berapa? Kena ambil masa tulis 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 tulis. So bila dah tulis dah faham kamu pergi step yang seterusnya kena tengok soalan. Kena banyak uh, tengok contoh soalan dan juga kena kuasai teknik nak jawab. Especially paper 2. Okay, especially paper 2. Ha, kejap lagi kita nak pergi kepada teknik nak jawab soalan dah lah. Tapi sebelum tu cikgu nak pergi, cikgu share kat sini, kat sini ke kat sini eh. Kat mana ni kat cikgu nak tulis eh. Okay. Cikgu padam sekejap yang garam ni boleh? Cikgu padam sekejap eh yang ni. Okay, cikgu nak pergi kepada part yang part yang terakhir sebelum kita buat soalan. Okay, tengok kat sini tau. Okay. Tadi nak tulis kat atas tapi saya rasa dia punya tempat ni tak berapa strategik. Okay. Bila kita cakap pasal acid, cikgu cakap tadi acid maksudnya dia ada H+. Okay. Acid campur dengan something, dia akan dapat something. Okay now. Okay. Cikgu nak nak cakap macam ni. Sesuatu bahan, apa sahaja bahan yang kat sini, bila kita campurkan dengan acid, dan dia mampu untuk menetralkan asid. Maksudnya asid ni dia akan jadi neutral dan menghasilkan garam plus air. Okay, So cikgu bermula dari sini eh. Apa sahaja bahan yang dekat sini yang bila kita campurkan dengan asid, dia boleh menetralkan asid dan hasilkan garam dan air bahan ini kita namakan dia sebagai base. Okay, jadi kalau orang tanya, cikgu apa yang dimaksudkan dengan base? Base adalah bahan yang dapat menutralkan asid untuk menghasilkan garam dan juga air. Boleh faham sampai situ? Kalau orang tanya, apakah yang dimaksudkan dengan base? Cikgu repeat eh. Base adalah bahan yang dapat menetralkan asid untuk menghasilkan garam dan juga air. So apa contoh-contoh bahan yang dapat menetralkan asid? Cikgu pecahkan kepada dua. Contoh-contoh bahan yang dapat menetralkan asid, cikgu letak sini eh. Contoh dia adalah NaOH. Contoh dia adalah MgO. Contoh dia adalah KOH. Contoh dia adalah CuO ataupun Cu CO3. Ah, ha. Okey, semua benda ala ni, jap eh cikgu buat dua color lah. Na sini tak kalau boleh besarkan sikit eh sini eh. MgO KO H Cu Cu CO3. Okey. So, empat-empat benda Allah ni bila kita jumpakan dia dengan asid dia boleh menutralkan asid tiba-tiba sifat -tiba asid yang daripada pH 1 tadi bertukar menjadi pH 7 bila kita campur dengan NaOH MgO, KOH ataupun CuCO3 jadi cikgu akan cakap kesemua benda Allah ni dia adalah sejenis base sampai situ jelas sebelum cikgu sambung Jelas tak? Kalau soalan kata, apakah yang dimaksudkan dengan base? Base adalah bahan yang dapat menetralkan asid untuk menghasilkan garam dan juga air. Okay, now. Dalam chemistry, base terbahagi kepada dua. Yang pertama adalah base yang larut dalam air. Maksudnya base ni selalunya dia berada dalam keadaan pepejal. Okay, bayangkan dia pepejal. Eh. Base ni pepejal. Ada je larutan, cikgu letak pepejal dulu. Pepejal eh. Pepejal biji-biji kan. Bayangkan semua ni pepejal tau. Okey. Base terbahagi kepada dua. Yang pertama adalah base yang larut dalam air. Maksud dia bila kalau cikgu ambil pepejal ni, cikgu masuk dalam air, dia hilang. Dia larut. Macam gula larut dalam air. Okey. Ada sesetengah base, bila cikgu ambil uh, pepejal tu, masuk dalam air, dia tak larut. Contohnya macam batu. Batu letak lain, dia tak larut. Dia ada biji-biji juga. Ha, base terbagi pada dua tau. Base yang larut dalam air dan base yang tak larut dalam air. Jadi kita cuba pecahkan. NaOH. Bila nampak OH kat sini, yang ini base yang larut dalam air. MgO. Tak larut dalam air. Okay. Soluble eh. Dalam bahasa Inggeris, soluble in water insoluble in water. Yang ini larut dalam air. Yang ini tak larut dalam air. Okay. Tapi walaupun dia larut ke, dia tak larut ke, dia boleh neutralkan asid. That's why kita panggil dia sebagai base. Okay, now. Last part. Base yang larut dalam air ni, kita bagi nama lain kat dia. Nama dia adalah alkali. Ha. Mana-mana base yang larut dalam air nama dia adalah alkali. Kita bagi nama lain, alkali. Tapi kalau base tu tak larut dalam air, ni, ni ni tak larut dalam air, dia tak ada nama lain. Jadi kita panggil apa? Kita panggil base juga. Kita panggil base juga. Jadi cikgu akan cakap kalau kalau kamu tanya cikgu cikgu apa beza base dengan alkali. Cikgu akan cakap semua alkali adalah base. Tetapi bukan semua base adalah alkali. Faham tak ayat tu? Kalau kamu faham ayat tu maksudnya kamu fahamlah cikgu, cerita cikgu. Faham tak ayat tu? Semua alkali adalah base. Semua alkali adalah base. Tetapi bukan semua base adalah alkali. Ha, Alhamdulillah faham eh. Ha, semua alkali adalah base lah. Sebab alkali ni dia boleh menetralkan asid. Dia adalah base. Tapi bukan semua base adalah alkali. Sebabnya base yang tak larut dalam air kita tak panggil alkali. Okay. Macam mana nak membezakan alkali ataupun base? Simple sahaja Selalunya alkali kita akan nampak OH dekat belakang kecuali ammonia. Ha, alkali mesti ada OH ion hidroksida. Kecuali ammonia lah, ammonia special case. Dia tak ada Ni, ya, kat bawah dia tak ada OH, nampak macam asid ni ha. Formula macam asid tapi sebenarnya dia sejenis alkali. Dari segi pH pula, yang ini pH, alkali kuat kan? Nampak ni kan? Alkali kuat 14. Ha, pH 14 lah ni. Ha, ini pH, okay, pH 8. Okay, pH 8. Okay, kita nak pergi kat soalan eh. Cikgu bagi last lah tip dekat kamu eh. Cikgu yang ni nombor 6, 7, yang ni nombor 8. Ha. Nah. Satu lagi tips lah eh. Ni 7 ni kan neutral. Kamu ingat yang dekat-dekat dengan tujuh ni, semuanya lemah. Yang dekat-dekat dengan kawasan neutral ni, semua yang dekat sini adalah kawasan yang lemah. Lah ni. Ha. Kalau cikgu tanya, antara lapan dengan empat belas, mana yang kuat? Empat ha, belas yang kuat. Antara enam dengan satu, mana yang kuat? Satu yang kuat. Antara satu dengan empat belas, mana yang kuat? Dua-dua kuat. Cuma dalam dia punya berbeza keadaan. 14 ni dia kuat alkali. Satu ni dia kuat H+. Okay. Sampai situ dulu cikgu nak. Cikgu sebenarnya nak share screen. Cikgu tak nak. Uh, ada setup TV. Tapi cikgu nak share screen supaya dia punya visual dia lebih jelas sekejap lagi. Okay. Dah habis ke tunis kelas? So far faham? Cikgu duduk tepi tau. Faham tak? Yang dekat whiteboard yang panjang banyak-banyak ni kalau orang tengok lah whiteboard kita kan. Nota kamu lah. Apa benda lah kita belajar banyak sangat ni. Peh eh. Miza <laughs> eh. Cikgu macam mana nak tahu dia larut ke tak larut? Ah. Ha. Macam mana nak tahu dia larut ke tak larut? Yang larut selalunya dia ada OH minus.